Hello, good morning, everyone. Ini alam tu mungkin kasih kau borah tu, ni tahu tak? Ile, ni bercakap. Ini beri beautiful jaga arna biar flash out. Nampak tu view. Ini beri borah ya ka? Siapa ni? Hey, ni pun ends nur bang. Hey, betul. Ambam ni sih dah? Hah? Mai ekstrisen tu macam ni ko. Wah! Ekstrisen tu. Kacang deng. Wah! Simen sapori ni mana mana ni. Jaga sedih sana urut beri buri aku tu pun saya saya. Kira kau teruk juga. Jadi beri manusia na. Nampak laring-laring di musang ni, arna si monca pergi. Riu-riu na. Kena lihat dah iman ada. Sedih sunom, tapi cikir betang kau mai. Dah yang tren kini deh, buat kelam deh. Cikir le. Tempeli. Antang sedih. Je. Jangan pergi bala, angker arbi binti ni dengan pergi bodi, deh, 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 hence deh, aki, ichin kalau, hence, bye bye deh, deh, bye bye deh, bye bye. Hanya le tray namun peter bye, musim rakin bra. Denjar mancing kerdeng kak dengar nasi monca puriyo. Wow, denjar mancing kak. Si monca puri. Sampai sana sih nak, di sebelah. Sudah naik lah pada dia. Posisi sumpah. Nah, bahar bahar giding langdeng. Besi pam dasar yo, jom dong orang ya. Wow, kita beautiful place. Hey, narikul bari, narikul bagan, ni indeko, narikul bagan. Sila putar membaik. Wow, macam ni view. Hei, beri macam sila satu nak. Baik. Birat yang karib ya, bukan cerita. Ba, par birat istisunan dia, mbak berna. Imaji, bah, imaji. Nanti koru ni pas sana kat sana na engine ni. Suban Suri. Station.
mi samari. Kia juling ba. Mas bad mun bai mas ba. Udalguri.